Yang berbahagia Datuk Fatah, pengerusi tetap Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Yang berhormat Datuk Razali Ibrahim, Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Sahabat saya yang berhormat Datuk Mukriz Tun Mahathir. Juga beliau seorang lagi tidak ada di sini, sahabat saya yang berhormat Datuk Seri Muhammad Khair bin Toyong. Yang berbahagia Datuk Rizal Marikan, Naina Marikan. Datuk Rahman Dahlan, mantan setiausaha Pemuda UMNO Malaysia. Barisan ahli-ahli jawatan kuasa Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia yang baru. Seterusnya, para perwakilan, tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih dengan perasaan penuh tawaduk, dengan perasaan penuh rendah diri atas amanah yang tuan-tuan telah beri kepada saya sebagai Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Hari ini kita telah mencatatkan sejarah. Sejarah pemilihan Pemuda UMNO yang dilangsungkan dengan semangat demokrasi yang cukup tinggi dan cukup matang. Seperti mana yang disebut oleh Yang Berhormat Dato' Sri Hishamuddin dalam ucapan beliau sewaktu merasmikan Perhimpunan Agong pagi tadi. Yang menang tidak menang semua. Yang kalah tidak kalah semua. Tuan-tuan dan semati sekalian, saya dapat 304 undi daripada 793. Ini bukan satu majoriti. Ini cuma majoriti apabila tiga penjuru. Oleh sebab itu, perkara yang paling penting selepas satu pertandingan pemilihan yang cukup hebat dalam Pemuda UMNO adalah untuk kita sama-sama merapatkan barisan kita. Bahawasanya walaupun kita bertanding, ada yang setia kawan, ada yang pemuda berani, ada yang berani berubah. Hari ini tuan-tuan, kita adalah pemuda yang berani menuntut perubahan demi setiap.
ada pemuda berani, ada berani berubah, dan ada setia kawan. Jadi oleh itu tuan-tuan, saya merayu kepada pemuda berani, berdirilah bersama saya. Apabila kita masuk ke dalam kubu pembangkang, apabila kita berdepan dengan pembangkang di parlimen, di dalam pilihan, di mana-mana saja, pemuda berani, kamu ada dengan saya. Kepada berani berubah, apabila kita memikul amanah yang diletakkan ke atas bahu kita, seperti mana yang dituntut oleh Amat Berhormat Timbalan Presiden semalam, bahawasanya kalau kita tidak rebah, kita perlu berubah. Tuan-tuan mesti bersama dengan saya untuk mengubah Parti UMNO. Dan bagi pemuda setia kawan, saya, kita dulu bagi tepukan kepada Yang Berhormat Dato' Razali Ibrahim, Naib Ketua Pembinaan Muhammadiyah. Tahniah. Kepada pemuda-pemuda yang setia kawan, saya satu ketika dahulu ada yang tulis bahawa he's finished, tidak ada masa depan untuk beliau lagi. Tanpa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, he's gone. Waktu itu tuan-tuan, pencalonan pun nyawa-nyawa ikan yang terakhir. Bila saya turun ke bawah, mereka kata arus menentang. Saya kembali kepada asas perjuangan. Asas perjuangan dalam politik UMNO ini, kalau tidak kepada persahabatan, kalau tidak kepada persaudaraan, kalau tidak kepada setia kawan, tuan-tuan, kita sudah tahu ditinggalkan. Dulu menang Naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia percuma tanpa bertanding. Hari ini bertanding, alhamdulillah menang Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Ramai yang bagi tahu saya, hanya dalam pertandinganlah saudara akan menilai semangat setia kawan. Bagi sahabat-sahabat yang berani tampil hadapan untuk bersama dengan saya, dalam waktu dan ketika tidak ada sesiapa pun yang memberi peluang kepada saya. Ada lagi, saya ucapkan terima kasih daripada hati saya kepada semua.